Hai Fattah, hai Aishah. Hai. Selamat datang ke MeleTOP. Senang tak nak bina chemistry dalam cinta ibadah? Senang tu tak senang lah. Mula-mula tu macam first time kan. Saya shoot dengan Aishah Ilias. Lepas tu, tapi keserasian tu kita orang mula dapat bila dah first scene, two scene tu. Lama-lama macam dah okay lah. Tak serasa sangat. Saya juga sebab kita dah lama sama shooting. So, mesti tu build up sendiri. Tiga perkara habit yang pelik pada Aishah Ilias. Dia suka, rasa tak pelik lah tapi boleh lah consider pelik lah. Kalau dia macam tiba-tiba dia macam kambut. Dia macam kadang macam clumsy, kadang macam relax, cool kan. Tapi tiba-tiba dia macam kambut, ada lah benda yang tak kena. Satu. Dua, pelik tak pelik rasanya macam dia kadang suka sorang-sorang. Macam tu lah, macam tu sorang. Tak tahu dia ambil mood kot. That's why Aishah suka elok. Haa tu dia cakap, dia suka kena lupa. Fattah dia kalau tengah nak tunggu scene, dia akan suka buat macam macam dia nak mengeliat dia tu lah. Relax maksa. Dia akan jalan-jalan, lepas tu buat ni. Lepas tu suka nyanyi lagu apa? John apa buku? John Legend. Tengah pilih. Cuba nyanyi sikit. Tak boleh nyanyi. Karaoke boleh. Saya cakap benda penting ni. Benda tak penting dia macam tak cakap. So orang macam respect sikit lah. Rasa benda tu pelik ke? Pelik. Tak lah. Okay, untuk peminat Fattah Amin. Peminat saya dan juga peminat Aishah Ilias. Okay, jangan lupa saksikan Cinta Ibadah di Suprema. Setiap hari Isnin sampai Jumaat wajib tengok kalau support kita orang. Maya HD sekali. Yes, Maya HD sekali pukul 5 petang dan ulangnya selama-lamanya.